السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل العقدة من لساني يقه قولي. تنفعنا رحمة الله. Uh, Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan izinnya kita berjumpa lagi pagi ini dalam kuliah doa. Ki maklumatlah ni Mekah Melahari Masjid Bukhari telah meninggal dunia pagi tadi Dengan kan uh, nama Osman Bakar. Cikgu ah uh, marilah kita sama-sama sedekahkan Al-Fatihah. Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين Tuan-tuan dan الله yang dirahmati Allah Kita sambung Muka surat 158 158 Lepas tu cuti ha? Saya ada tulis buku baru Tapi tak dan siap Duduk di uh, Ceritakan dia jangka siap awal tahun Awal tahun Jadi dalam minggu depan kita tak ada Dengar saya pakai syarahan umum lah lah Tapi dalam tadi OPK lah Kalau dia dan siap Kita omai tak dan siap awal tahun Baik uh, 179 Dah ada soalan. Soalan 179. Muka surat tu memang lah. Okey, apakah ciri-ciri sakit yang mengharuskan jamak solat? Tetau orang yang kosor, orang yang musafir, dia boleh kosor kan? Lah. Orang yang mukim, dia tak boleh kosor. Tapi dia dalam sebab-sebab yang tertentu, dia boleh jamak. Di antara sebab yang boleh menjamakkan solat bagi orang yang bermusafir ialah dia sakit. Okey. Soalannya sakit lagu mana nak boleh jamak solat. Jawab dia sakit yang mengharuskan jamak solat ialah sakit yang menimbulkan kesulitan dan kepayahan <coughs> untuk menunaikan solat pada setiap waktu. Contohnya sakit lumpuh sakit buah pinggang yang menjalani hemodialisis yang mengambil kesulitan masa salah satu waktu solat tu contoh lah contoh dia sakit ni macam kalau orang stroke tu orang stroke tu memang dia payah nak semayang cara rapat-rapat ataupun cara berasingan dia payah orang stroke tu jadi penyelesaian kepada orang stroke tu nak sembahyang maka dia dibolehkan menjamakkan solat tapi tak boleh qasar jamak sah sahaja dia boleh pilih jamak mana yang sesuai untuk dia tapi dia ni tiap-tiap hari -ti akan jamak lah. selagi mana tak lega menyakit stroke lah tu mana kekerapan jamak orang sakit ni sakit yang berpanjangan ni dia kekerapan dia tu Orang musafir tak boleh potong lah. Sebab orang musafir mana ada hari-hari kan. Kecuali hak si abang yang berulang tu. Ha, oh. dia ha, jadi orang yang sakit tu, dia akan jamak. Tapi tak boleh kosong. Sakit. Stroke. Stroke tu dia main stroke hak minor ke major. Major lah kan. Kalau minor, boleh semayang macam besar kan. Ha, tak boleh. Tak boleh nak, nak jamak solat. Itu stroke satu yang kedua uh, sakit hemodial dan uh, sakit uh, buah pinggang ni dia menjadi lautan hemodialisis menyebabkan uh, kalau dia duduk di atas kerusi kerusi cuci buah pinggang tu dia duduk timing dia tu menyebabkan akan uh, makan salah satu waktu solat dia tak ada pilihan dia kena menjamakkan solat tapi kalau dia duduk di atas kerusi tu waktu solat tak kena makan bermakna dia tak ada jamak kalau dia duduk atas kursi tu pukul 9 pagi, tak boleh jamak. 9 pagi jamak apa? Duduk pukul 9, 9 4 jam. 10, 11, 12, 12, 1 1 apa lepas tu kuk penin makan nasi lu pukul 2 boleh sembahyang eh? Tak boleh jamak. Tapi kalau dia duduk uh, kita kata duduk pukul 2 dah, 2. Duduk atas kursi tu pukul 2. 3, 4, 5, 6. Ah. Uh tiga apa mana ada lagi waktu tu tak ada jemaah dia kena duduk agak-agak duduk yang waktu kena makan apa tu kalau dia duduk macam ni boleh eh? kan apa nama tempat cuci buah pinggang tu kadang-kadang dia traffic jam juga dia dia ada shift dia kalau dia masuk duduk atas kerusi tu dalam pukul hmm, pukul awal Kuih 12 belah. Ha, kuih Satu, dua, tiga, empat. Ada lagi lah. Ha, lah Ha. Kalau ha, macam asap dulu masuk masuk awal, asap masuk, masuk awal tu. Dia keluar tak nak buang roya apa tu, tu asap habis. Ha, boleh lah. Boleh lah dia mak. Dia, dia lah time, time masa yang kena makan tu. Ha. Tu satu contoh lah sikit. Satu lagi contoh sakit. ni tak ada dalam buku ni. Kita kena tengok. Macam orang tua-tua sakit tu. Orang tua-tua sakit. Yang. Melanui. Ya. Tahu tak melanui? Apa dia? Ha, sakit tu kira. Bawa PMMT. Ya. Dia. Nak semayang. Secara berasingan ni. Berat sikit lah. Berat. Sebab nak kena ambil semayang dua kali Dan dia ambil semayang tu pun Orang tolong Dia sendiri pakai dak lah ha? Dia sendiri pakai pakai dak. Lah. Jadi sakit lagu tu Boleh menjamakkan solat <coughs> Jamak mana Pilih mana-mana jamak yang bersesuaian Dengan dia Kadang-kadang Dia semayang dia buat jamak takdim Pasal masa anak dia main tengok dia tu Dia tak pening lagi dia tak pening uh, mak kita semayang lah jamak takdim kadang-kadang mai melawat itu dia pening mak mai tak leh kepala pening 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 tu jaga sampai masuk asar dia buat jamak takhir uh, tengok kepada kesesuaian habis satu lapan kosong Seorang tua yang keletihan dan terlalu uzur Bolehkah dia menjamakkan solat Orang tua Kalau tua ni umur ubah ke tak ha? 70 tak tua 70 tak tua Tua ni 80 kata Maksud dalam konteks ayat ni lah Kalau 70 tak tua Dia 85 Alhamdulillah tu kira tua dia puluh muda ni tu main cekang ni. Boleh pergi makan ikan bekang ni. Memang lah. Tua dia puluh ni. Nak cerita dalam konten ayat kita nak, ni ni. Dia puluh tu okey ye ya, bab. Tengok bola apa lagi. No? Okey. Seorang tua yang keletihan dan teluk uzur. Bolehkah dia menyematkan solat? Jawab dia. Barangkali orang tua ini sukar untuk beruduk atau bertayamum dengan kerap. Okey tu lah. Ya. Dia nak ambil semayang kekak tak boleh. Sebab so, dia tak larat. Orang tua jenis aku ni, dia... Tak kira lah sama ada dia dulu kerja kampung ataupun kerja kerjaan. Tak kira lah. <coughs> Bila dia tua. Hidupan dia setiap hari. Duduk atas kati. Duduk atas kursi roda. Duduk di kursi malah. Aku Dia kerja tunggu masuk waktu surat. Adalah dia boh di tasbih di tengah dia. Tuan nak makan nasi tak? Ya? Awal tu. Uh, tak orang makan lah. Bila? Terlepas. Okey. Dia tunggu masuk tu solat. Uh, dan masuk tu solat tu pula bukan dia tahu. Pasal dia letih. Cucu dia abak lah. Tak orang lohok masuk lah. Uh, nah. Dia bukan dia nengok. Dia, dia letih tak larat. Jadi kesukaran pada dia nak ambil semayang kakak. Walau bagaimanapun dia tidak harus menjamakkan solat. Tak boleh. Sebab dia tak sakit. <coughs> dia, letih saja. Apa yang patut dilakukan untuk mengurangkan kesukarannya ialah dengan melakukan dua perdu solat dalam waktu masing-masing tanpa jamak. Caranya ialah dengan mengerjakan perdu solat yang pertama pada akhir waktu dan seterusnya melakukan solat perdua yang kedua pada awal waktu. Contohnya mengerjakan solat zuhur di penghujung waktu. Apabila selesai solat zuhur, tunggu sebentar sehingga masuknya waktu asar. Apabila masuk waktu asar, terus melakukan solat asar. Cara seperti ini dinamakan jamak suri. Ini yang suri. suri. Hejarah, suri. Bukan suri. <coughs> Kalau suri itu suri rumah tangga. Suri. Kalau nak ejar Arab Sod Waw Roya Suri uh, Rumi S U U W U uh. Oh panjang kan uh, Suri Baik Dia bukan jamak Tapi Perbuatan tu Nampak macam jamak okay. Maksud dia orang tua Yang tak larat ni Dia tak boleh jamak semayang Dia Semayang Zohor Di hujung waktu Habis semayang tu Asap tak masuk lagi asap masuk. Dan dua Dua tiga minit asak. masuk lah Masuk asap free semayang Sama lah dengan uh, Maghrib Asya pun sama lah Mayang Maghrib tu waktu tu pergi salam Macam doa asap Tengok asap dah seminit Lepas tu masuk Asya Mayang Asya okey Dia nak niat lagu mana Niat macam biasa Sebab dia bukan jamak Niat macam biasa. Okey, pasal apa dia panggil jamak suri? Sebab dia panggil, dia panggil jamak suri. Suri itu bahasa Arab maksud dia gambaran. Gambaran maksud bila, bila kita tengok dia sembahyang rapat-rapat, lepas sembahyang Zuhur dia terus sembahyang Asar, nampak macam dia jamak. Kelihatan seperti seperti jamak tu dia panggil suri gambaran. <coughs> nampak macam macam jamak. Okey, ni orang tua. Tambah lagi. Ha ni, nak tulis tulis. Tak mau tulis sudah. <tik> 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 Dah memang orang -orang mengajak. Dan buku tak ada kalau mengajak tulis buku pun. <tik> Bila <tik> guru memang mengajak mesti ada penambahan. Nah, <tik> batu ni. Okey. Uh, selain daripada orang tua yang tak larat ni. Ada lagi. Orang boleh buat jamak suri. Ada lagi. Tapi jangan sengaja buat lah. Macam orang tua ni dia sengaja. Sebab dia tak larat sungguh-sungguh. Ada bukan orang tua tapi tak dapat elok. Terpaksa melakukan jamak suri. Boleh buat lah. Contoh dia lah macam ni. Dia naik bay. Contoh lah. Naik bay. Di lebuh raya tu jadi accident. Jam. Lepas turun main Syahab Dia bukan musafir Dia berada sungai tani ya. Tak cukup lah marhalah tu Jadi uh, Tak naik bas apa Nak kereta apa Naik-naik tu jam jam, jam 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 Turun tul Ni yang lohok tak bayar ni Turun-turun tul Bayar tul Ada lebih kurang dalam 15 minit lagi Nak masuk asap singgah pelajar tu tu Ambil sembahyang sembahyang. Ambil sembahyang lepas sembahyang Zuhur tu, lepas sembahyang Zuhur tu. Dua tiga minit asar masuk, terus sembahyang asar. Itu pun nama jemaah suri ya, je. Itu pun nama jemaah. Tapi jangan sengaja buatlah. Tak ni kes terkepit. Uh, boleh tu. Eh, jemaah suri nama dah. Tapi kalau orang semayang di ujung tu, semayang ni sah lah. Tapi padilat korang, pahala pun korang lah. Saya dia sebaik-baik seafdal waktu sembahyang adalah di awal waktu. Ada setengah orang tu tak masuk waktu sembahyanglah. Ha ah, ambil afdal terus lah. Tu bengong. Ha ah, okey. Okey, 181. Bolehkah solat jamak dilakukan berserta solat qasar? Jawapannya solat jamak serta qasar hanya boleh dan sah dilakukan oleh orang yang musafir saja. Solat jamak selain sebab musafir tidak sah lakukan mesti Mana orang bermukim dia jamak saja qasar tak boleh. Orang yang a uh, musafir jamak dan qasar boleh buat. Tak ada masalah. Satu lapan doa. Bolehkah satu kumpulan doktor dan pembantu perubatan menjamakkan solat disebabkan mereka terpaksa mengambil masa yang lama di dalam bilik bedah Okey. Tu saya baklah lepas. Mereka harus menjamakkan solat sekiranya keseluruhan masa bagi salah satu fardu itu digunakan sepenuhnya di dalam bilik belah. Mereka boleh melakukan solat cara jamak takdim atau takhir mengikut mana satu yang sesuai. Kelonggaran ini hanya untuk jamak sahaja tanpa qasar. Jamaklah, qasar tak boleh. Jadi doktor untuk aduk dalam bilik bedah tu. Bedah ni bedah masa lama lah Kalau minor tak payah Biasanya jantung lah Kan ha. Uh, kalau orang beranak Lain tu lama lah yang buat sisa tu lama, lama tak? Ada lah Adalah 4 jam Tak ada ha? Tak ada 4 jam Anak anak 6 orang Tak ada Jantung lah, lah. Hak bedah lama-lama ni kerajaan Jantung Baru ni ada saya Kawan saya ada bawa Saya kata membuat bedah jantung Main nak tengok dadang lah tak Dia, dia tunjuk panjang tu Bedah buat, buat bypass lah oh, Panjang Lepas tu saya tengok mak belakang dia Lama lah mak belakang pun mati ya. Bedah jantung Doktor korek apa lah mana nak tahu kan? Uh, kalau buat pembelahan jantung, makan masa sampai 8 jam, memang kena jamak lah. Memang kena jamak. Kalau dia masuk pukul 9, dalam bilik bedah, pukul 9 masuk, pukul apa dia jangka keluar? Bila? 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5. Pukul lima petang dia lah keluar Bila dia keluar pukul lima petang asal lagi tak? Ha? Asal lagi Lohok kena makan tak? <coughs> Lohok kena makan Jadi dia akan buat jamak takhir <coughs> Dia akan buat jamak takhir Kalau dia masuk bilik bedah pukul dua petang Ni kita bukan tahu ni kerja perubatan ni, kita agak-agak lah tapi memanglah apa bilik bedah tu dia ada jadual dah. Hari ni bedah pagi, hari ni bedah petang dia. Okay. Kalau dia masuk bilik ah uh, bilik bedah tu pukul 2 petang dia masuk, pasukan doktor dan misi-misi dia lah. Bermakna dia akan keluar pukul apa? 3 4 5 6 7 8 9 10 malam tu. Oh. Bila sepanjang dia duduk dalam bilik bedah tu, waktu apa kena makan? Waktu apa kena kah? Waktu asak dengan maghrib. Waktu asak dengan maghrib. Jadi mereka kena buat dua kali jamak. Sebelum masuk bilik menahan, jamak takdim. Sebelum masuk bilik menahan, jamak takdim. Takdimkan asak dalam zuhur. Keluar bilik bedah, jamak takhir. Iaitu takhirkan maghrib ke dalam. Aisyah. Ha, itu kumpulan doktor lah. Ha. Ha, lain tak boleh lah. Alin, Dia mesyarat buat jamak. Kita akan mesyuarat nah, 8 jam ni. Pala otak lah. <tongan> ah, buat jamak <jemaat>, tak boleh. Satu, tiga. <tongan> Apakah maksud jamak takdim dan jamak takhir? Jawab dia. Jamak takdim ialah mendahulukan perdu solat yang kedua ke dalam waktu solat yang pertama. Contohnya, masukkan solat asar ke dalam waktu zuhur dan masukkan solat isya ke dalam waktu maghrib tu jamak dia takdim jamak takhir pula ialah melewatkan fardu solat yang pertama ke dalam waktu solat yang kedua contohnya masukkan solat zuhur ke dalam waktu asar dan masukkan solat maghrib ke dalam waktu isya okey kesesuaian kesesuaian jamak takdim dan takhir ni dia duduk pada kita kalau kita musafir lah kan ataupun uh, jamak at boleh pada orang mukim juga sebab-sebab eh, tadi Duk pada kita. Yang mana lebih mudah. Yang mana lebih mudah. Bukan dia mesti buat takdim. Sebab ada pilihan. Yang mana lebih mudah. Kalau kita dalam perjalanan. Nak berhenti payah. Buat takdir. Segan nak berhenti banyak kali. Buat takdim. Segan berhenti terus. Terserah sembahyang. Boleh lah. Nak, nak mampu Ha, tu cerita dah. Duk duk tang kita. Duk tak? Kita. Contoh macam tadi, hak doktor tadi. Kalau dia masuk pukul 9. Buat benar. Dia kena buat takhir. Tak nak pilihan lah. Kalau dia masuk pukul 2, dia kena buat takdim. Ha, uh, duk tang kita. Kalau orang dalam satu kereta dia kena sepakat tu. Nak satu kereta dua lelaki bini dia kena sepakat. Kalau singgah di tapah tu Nak buat takdir Buat takdir Jangan dia jadi kepala otak tak macam Bini kata Aku nak buat takdim Lelaki kata Semayah Aku buat takdim Berhenti dua kali perih je ya. Betul tak? Tapi tak salah lah Cuma tak apa tahuan Tak lah ha. Okay Itu ha, je mak Satu lagi aa. Itu uh, jama' takdir dengan jama' Jama' tak kira <tid> Kalau Kadang-kadang Jama' ni Jama' tak kira tu dia jadi wajib balik Dia jadi wajib balik Asal nak buat jama' takdir Tapi dia, dia, wajib balik jama' tak kira Pasal apa? Pasal kesentukkan masa tu menyebabkan waktu zuhur tu nak habis lah. Mau tak mau kena buat jamak. Jamak tak akhir. Memang tak ada lah. Jadi niat lah. Ha, dan ingat tu, Kalau kita nak buat jamak tak akhir. Sebelum masuk waktu. Ni kena ingat ni. Sebelum masuk waktu kita kena niat nak buat jamak tak akhir. Niat lah hati lah. Niat lah hati. Aku nak jamak tak akhir. Nak jamak tak akhir apa nama... Zuhur ke dalam Asar lah. Ataupun maghrib dalam asyar. Kalau kita langsung tak lintah lah hati. Tiba-tiba masuk asyar kita jama' tak boleh. Syarat lah kita kena niat. Tapi untuk jama' takdir tak boleh niat. Nak, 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 nak tu. Kita bila sampai tu kita terus takdim lah. Keazaman lah hati tu untuk melakukan jama' bagi takkan. Sebelum masuk waktu yang kedua tu kena niat siap-siap lah. Aku nak buat jamak tak khair. Aku nak buat jamak tak khair. Sepanjang perjalanan lorok tu haram tak cerita buat sembang tu minta apa apa tak. Tentu masuk apa nama asap... terus buat jamak tak khair. Tak boleh, tak sah. Ha, tentu banyak kalau jadi itu tu Zuhur tu kena qada. Dia tak boleh jamak, dia kena qada. Ko, qada. Ha, tu kena banyak. Niat ke payah mana? Lintah lah hati ya. Tapi kalau ini cara mendidik anak-anak. Saya dulu masa anak-anak dulu kecil tu banyak lah. Dulu orang kata, "Okey, nak niatlah kita nak jamak takkid ni." Abang ke anak-anak. Ha, okey, niat. Sebab apa? Sekiranya kita tak mau masuk waktu tu. tu. Kalau jamak tak betul ya kita tak niat. Okey. Bila nak usolli tu, niat sekali lagi jamak. Tak ni keazaman nak melakukan jamak tak takkid. Okey. 184 Bolehkah dijamakkan solat Jumaat dengan solat asar? Nah, ini bagi orang lelaki-lelaki. Ya, harus dijamakkan solat Jumaat dengan solat asar secara jamak takdim. Seorang yang telah selesai solat Jumaat, tidaklah terus bangun untuk melakukan solat asar pula. Sama ada dilakukan bersendirian atau berjemaah. Jika dilakukan berjemaah, ia ya, tidaklah dilakukan bersama-sama dengan orang-orang yang bermusafir. Ni Jumaat ni bagi orang yang musafir. <coughs> Dia singgah di Masjid Rawang. Orang lu stuck. Singgah Masjid Rawang. Tengah Jumaat. Masa <coughs> semayang Jumaat tu. Niat. Usalli farza Jumaati. Ha, Rakaataini. <coughs> Usalli farza Jumaati. Usalli farza Jumaati majmu'an ilaihi al-asru. Kalau ha, gitu. Allah Taala. Saja aku semayang pada Jumaat serta dijamakkan asak ke dalamnya mengikut imam kerana Allah Taala. Aduh, ha, ni orang lagi lagi. Tu imam bayang, lepas tu dia kena mualat, dia tak boleh duduk alik. Bila tu imam duduk baca doa jangan baca. Wajib mengikut terus. Lepas bagi salam, mengikut terus. Bangkit tu tu tak semestinya semayang tempat tu juga. Kadang-kadang kita duduk depan. Kita cari angle. Karena ada kemungkinan kita akan jamak asar tu berjemaah. Pesanlah ke geng kita mau sampai ni anak-anak. Okey saya tunggu abah tu. Lepas daripada bagi salam tunggu abah tu. Tamai tu. lari nak pergi tempat semayang tu. Tak putih mualak. boleh semayang jemaah. Okey ah uh, jamak jamak anemas nak jamakkan apa nama jumaat dan asar ni takdim saya dia tak takhir jumaat mana boleh tarikh okey ah uh, 185 apakah syarat-syarat jamak takdim syaratnya ialah niat jamak takdim hendaklah pada permulaan solat yang pertama dia bolehkan juga berniat pada pertengahan solat yang pertama Ataupun sebelum beri salam Dia macam ni lah kemudahan Kita jangan panik Kalau kita nak jamak taklim Dia ada tiga cara nak niat Yang pertama Masa takbir tu Masuk semua siap Aku semayang fardu maghrib Jamakkan Aisyah padanya Kena Allah Ta'ala Aduh, itu yang pertama kau semayang Pada Maghrib Dia makan Aisyah Pada Allah Ta'ala Itu satu Biasanya kita niat Kau tahu lah okay. Kalau tak mau Tu ambil nombor dua Ambil nombor dua Dia kata Masa solat yang pertama tu Tak habis lagi Pertengahan solat Boleh niat Masa usali Fadal Maghrib tu Langsung tak niat Nak jemak Langsung tak niat Usali Fadal Maghrib Salah Serakatin <tuh> Makmuman Lillah Ta'ala Kau imam lah Duduk tengah semayang Tengah semayang tu artinya semayang tak habis Mungkin rakaat kedua uh, Ni kalau kita tak buat khusat kita dah uh, Ataupun rakaat ketiga Semayang tu <coughs> Bila mangkit rakaat ketiga tu Habib baca tak Allahu Akbar Sambil duduk baca patihah tu <coughs> Ataupun sebelum baca patihah Niatlah hati niat lati aku jamakkan asar ke dalam zuhur niat betul ah aku jamakkan asar ke dalam zuhur boleh ah uh, boleh tak ada masalah biasanya biasanya lah orang niat gitu tadi dia tak ada cedang nak nak jamak tu dia betul masa mula takbir tu dia tak ada cedang nak jamak betul dia dia fikir, nak muzi banyak kali payah terus dia niat nak jamak itu waktu yang kedua. Waktu yang ketiga. Tak kat pergi salam tu. Oh. Kamu salaita. Dia teringat ada jamak pergi kak. Terus dia letak Aku jamakkan asak ke dalam zuhur. Selesai. Ha, boleh. Yang kedua. Dilakukan solat pertama dahulu. Kemudian barulah dilakukan solat kedua. Seperti solat zuhur dahulu sebelum asak. Ataupun maghrib dulu sebelum asar. Ya. Jemaat takrim kita tak boleh Mayang sa'lu Kalau Aisyah tak boleh mayang Kita kena mayang Dia panggil sahibul waqti. Tuan waktu Tuan waktu tu Waktu yang sedang kita berada tu lah Kalau pukul 2 petang Tuan waktu sembahyang apa? Zuhur Tuan waktu dah Bukan sa' Jadi kalau jemaat takrim Kena meraihkan Tuan waktu tu Dia kena sembahyang waktu zuhur Ataupun maghrib yang kedua, solat pertama dan kedua dilakukan berturut-turut tanpa ada selangi masa yang lama. Turut-turut tu -turut -turut, <coughs> bukanlah maksud bagi salam sikit terus. Hak tu terbaiklah. <coughs> masa yang lama ni maksud janganlah berhenti sat okok. Tengok wasak. Ha? tapi kalau dia terkentut, patut sembahyang, dia pergi ambil sembahyang cepat-cepat. Boleh Cepat -cepat Tapi kalau dia pergi tu sembang pula. Habis ya eh, tu, Ataupun jemaah tu nak cari tempat. Kadang-kadang dia, dia masuk semayang jemaah oh dengan jemaah oh mukim. Pada pagi -pag salam nak cari tempat. Kustan ambil belakang tu. Itu dia tidak anggap mengambil masa yang, yang lama. <tuh> <tuh> boleh. Kemudian. Uh, masih dalam perjalanan Semasa bertakbiratul ihram bagi solat yang kedua. ini special untuk orang sembahyang dalam kenderaan ni. Ini nombor empat ni. Takkan duduk bawah sambil duduk berjalan. Ni sembahyang jamak ni orang yang dalam ke kenderaan. Contoh dalam macam ni lah. Uh, ya, lah. Kaitapi lah. Dia masih dalam perjalanan Semasa terbit terheram Bagi solat yang kedua tu Masuk dia Kereta api dia Rumah yang bagal. Oh, Tak masuk korea hari lagi Kata dia orang nak bukit Masa terkumpul terheram tu Jangan kereta api Sampai nak bukit Tak boleh Dia, dia masuk dalam kawasan Kawasan mus, Bermukim dia Tak boleh uh, Masih dalam perjalanan Okey ya Tapi biasanya Kalau dalam kereta terbang Dalam kepad terbang kita tak jamak Dia Kuala Lumpur main lojtak Sebab uh, kita Semayang dalam kenderaan tu tak soh Pasal apa? Pasal kita tak boleh semayang Cara yang sempurna. Sebab waktu macam saya cerita tu lah Bila kita sampai Dia lojtak Waktu solat masih ada Kita kena semayang lain Dia untuk orang semayang dalam kenderaan Duduk tu Apabila waktu semayang tu Kena makan dalam perjalanan baru oh, boleh sembahyang tu ha, uh, okay. kemudian yang kelima waktu solat yang pertama masih ada secara yakin semasa melakukan solat yang kedua kalau dia tak ubah yakin kita ada asak pukul 4.33 dia tak ubah nak tahu kalau dia tahu apa lah waktu tu asak pukul okay, 4.33 kan waktu duduk gerak-gerak pukul 4 suku main 4.20 kan Bak tiga puluh Sak buat tu Kalau dia tak yakin Dia tak boleh buat jamak takdim Bila dia tengok jam lah Tengok jam Kuih empat Dua puluh lima ni Takkan masuk ke bawah. Tak yakin Sedangkan azab pukul 4.35 Dah lho kalau jamak Tapi orang yang tak yakin Dia tak boleh buat jamak Takdim Dia kena buat jamak Takhir Okey Kemudian yang keenam, yakin solat yang pertama adalah sah. Keadaan ini khusus bagi jamaat takdim, bagi solat jumaat dan asak. Jika di jamaat ke asak dan jumaat, di tempat berbilang-bilang solat jumaat, berbilang-bilang ni maksud dalam tu tu, main ada dua tempat. Itu maksudnya. Tanpa sebab atau keperluan yang menimbulkan keraguan, mana ke antara solat-solat jumaat itu yang mula dilakukan, maka tidak sah uh, jamak solat asar yang ditakdimkan dengan solat Jumaat. ni adalah kawalan lah, uh, tak kawalan menjadi Dulu dulu ada ada buat perang di semayang Jumaat. Dalam satu Korea Jumaat tak lihat ada dua. Kalau ada dua semayang Jumaat dalam satu Korea, semayang tu sah pada salah satu, iaitu hak mana dulu takbir tu ihram tu imam. Allahu Akbar. Kalau dalam kes itu, dalam Korea ada dua Jumaat, dia pi semayang buat jemaat takdim. <coughs> Tarik asak masuk <untuk> jemaat. <coughs> Kalau dia tak yakin, semayang jemaat dia tidak, tidak sah. Jadi <coughs> kita tahu saja, tapi sebenarnya, payah nak berlaku dalam syarikat kita ni. Nah. 186. Apakah syarat-syarat jamak takhir? Ha, syaratnya ialah niat melakukan jamak takhir dalam waktu solat yang pertama Zinia nak melakukan solat zuhur cara jemaah tak khat belum habis waktu zuhur. Ha, saya tadi Lintaslah Lintah hati ya. Aku nak semayang jemaah tak khat. Selesai ya. Aku nak tak khatkan. Kalau dia kata tak, tak apa. Aku tak khatkan zuhur dalam asam Kau lah. Ni hati aku tak khatkan mengharik dalam asak. Kau lah. ni? Kena niat. Tak niat. Semayang tak boleh. Dia kena kotor doa masih dalam perjalanan bermusafir sehingga dia solat yang kedua. Sekiranya perjalanan telah berakhir kerana telah sampai ke tempat pemukiman maka solat yang pertama itu dikira sebagai telah dijamak. Uh, bahkan nak, uh, tidak dikira sebagai telah dijamak maka naklah dilakukan secara qada. Ha ni kes sembahyang dalam kenderaan. Murah. Jangan cerita dia lah, dalam kenderaan. Pastikan kereta api itu dia bergerak, dia jangan masuk dalam qada. Dia jangan masuk. Dalam. Bukan kata Korea Kalau kita pergi uh, Rawang kita ada Rawang Dia turun Rawang Rumah anak kita duduk kat Rawang tu Kita nak pergi duduk seminggu Habis ya Dia telah Perjalanan kita dah ber berakhir ha, Tapi kalau kita Kita pergi sampai di Rawang Kita pergi duduk dua hari Boleh lagi tak masalah Sebab kita tak ada orang yang ber Bermukim Uh, tiga, jamak takhir boleh dilakukan dengan mana-mana solat dahulu Sama ada asap dahulu ataupun zuhur Kemudian teruskan solat kedua. Ha, ini tak apa. Tak ada masalah. Takdim dia kena meraihkan tuan waktu. Uh, kalau semayang uh, tak kaya ni. Nak semayang hak mana dulu pun tak apa. Nak, nak semayang zohor dulu pun tak apa. Mayang sa' dulu pun tak apa. Mayang malik dulu tak apa. Mayang asyar dulu pun tak apa. Tapi kalau kita berjumlah. Elok kita habak. Itu imam dia elok habak. Jadi jadi rumit lebih. Kalau dia uh, jamak zuhud kena asar, Tak apa. Takut mengerik dengan syah dia tak abak. Dia buat takat. Buat takat dia memang mengerik tu. Jam makmum. Betul tak? Elok kena ha? Kena Dan yang keempat, jawab tak kait mesti berturut-turut antara solat pertama dengan solat kedua. Macam hak takdim juga lah. Tak boleh dua kali. Habis. 1.87. Ha, ini perjalanan kita makin dekat ni. Ha, nak berhenti. ha. Apa akan maksud keharusan jamak solat dengan sebab hujan? keharusan jamak solat dengan sebab hujan. Okey, Jamak dengan sebab hujan diharuskan kepada seseorang yang bermukim. Bukan orang musafir. Orang musafir memang dia boleh jamak pun. Ia harus dilakukan secara jamak takdim sahaja. Jamak dengan sebab hujan diharuskan apabila memenuhi syarat berikut. Ada dua syarat. Yang pertama, ada hujan semasa melakukan solat yang pertama dan hujan itu berterusan turun sehingga selesai solat yang pertama itu. Disyaratkan kewujudan hujan sepanjang solat yang pertama supaya tercapai keuzuran yang mengharuskan jamak. Kadar air hujan yang turun pula disyaratkan membasahi baju. Sekiranya hujan gerimis atau hujan renyai-renyai maka tidak harus dijamakkan solat kerana tidak memenuhi syarat. Bahasa mudah kena lencun lah senang. Kena lencun tu ya. Kita jamak kena hujan ni takdim saja, tak kaya tak boleh. Dan ada syarat tambahan Kita arah tu minggu lepas. Rumah dia buat jamak kena hujan ni di masjid saja, tak lain tak boleh. Surau pun tak boleh. Di masjid sa sahaja. Petronas tak boleh. Nah, ha? no? okey. Masjid sahaja. Uh, syarat dia jamak takdim saja dan rumah Rumah jauh daripada masjid. Jauh tu sukata Allah ni tak sama dengan dululah. dulu lah. Jauh, dulu jauh-jauh sungguh. Sebab orang jalan kaki. Lah ni uh, jauh tu kita kata 2 km tu jauh lah. Lah lebih kurang lah 2 km tu kira jauh. Okey. Pasal apa dia buat? Dia bagi buat jamak takdim saja. Jamak takdim tak boleh. Pasal hujan. Pasal sehari bila habis balik rumah. Tak main lah. Tak mau pergi main dua kali lah tu. Kes tu lah. Dia habis uh, maghrib, dia terus jamakkan Aisyah. Lepas tu balik. Dalam masa waktu pertama tu, dia kena uh, ada hujan. Hujan penuhnya. Hujan renyai-renyai tak mau, Rintik-rintik uh, tak mau. Dia kena hujan yang uh, lebat lah kata sana. Basah. Baju. <coughs> okay. Bila habis semayang Uh, dia solat yang pertama tu dia syarat hujan yang kedua tu hujan tak turun tak parah uh, sekorang tapi kalau dua-dua hujan turun lagi bagus ya okay. bila habis mayang dia akan balik ha, ni cerita, cerita ni dia akan balik balik rumah dia lah. bila dia balik sakit tak mayang lah ha, yang ni yang jamak ni makan nasi <coughs> lepas tu bini tengok Kan dia ahli masjid. Bini tanya abang tak pergi masjid ke? Eh? Mayang Syah. Mayang lah Syah. Bila Mayang ni baru masuk. Ah, uh, jamak. Abang kamu sepik. Hujan turun. Ah, uh, pasal hu, Hujan. Dia pas kalau apa nama tak kait tak boleh. Ha? Eh? So, dia kalau tak kait. dia. Uh, nak pergi rumah, rumah dia. Hang duduk dulu ni. Hang tak boleh tak kaya. Sebab dia kaitan dengan masjid tu. Okey. Satu. Dan cara yang kedua, solat dilakukan secara berjemaah dalam masjid yang jauh dari rumah. Sekiranya hujan lebat itu menimbulkan kesulitan semasa dalam perjalanan ke sana. Itu nah, ha, saja. Rumah yang jauh. Dan solat Jamaah uh, jamak ni kena buat jemaah. Seorang-seorang dia lah tak boleh. Seorang-seorang dia lah tak tak boleh. Jadi kurang-kurang dia kena hasutlah. Atau khas tak Dia kena ajak dua tiga orang tu. Mari kita. ti Imam semayang. Tak apa. Ikut dia. Ikut dia. Pa. Semayang. Sat lagi. Hang. sat lagi. Bagi kita jemaah. kita yang baik lah. Kurang-kurang dua orang. Untuk buat jemaah. Boleh kan? Kalau seorang-seorang dah jemaah. Tak boleh. Dia memang ikut. ti Imam yang memukim tu. Dia memukim. Lepas tu tak jemaah. Dia nak jemaah. Maka dia kena cari seorang. seorang kurang Untuk mereka. Melakukan solat. Secara ber jamaah. Okay. 188. Kelihatan lagi mendung uh, Dan akan hujan turun. Uh, uh, ayat peni eh? Tak betul eh? ya. Betul nak habis ha? Macam mana nak tulis betul tu. Lalu seorang itu terus melakukan jamak takdim. Dia tengok langit mendung Terus dia jamak takdim. Hujan tak turun ni. Eh? Tuh. Selepas bertakbiratul ihram barulah hujan turun. Adakah sah solat jamak takrir yang dilakukannya? Jawabnya tidak sah. Kerana tidak memenuhi syarat. Syarat dia adalah semayang masa takbiratul ihram hujan kena ada. Lebat. Okey, ini kerana rukhsah untuk solat jumaat dengan sebab hujan adalah selepas turunnya hujan dan hujan itu berkekalan sehingga selesai solat yang pertama. Hak ni ni tak mengaji ya, jarang orang buat. Saya sana, kalau kita nak balik lepas sembahyang balik terus. Tapi kalau lepas sembahyang hang tak balik nak dengar kuliah, buat jemaah macam apa? Tujuan dia tu sakit hang nak mai tak boleh baju hang dah basah. Ataupun di rumit balik sebab hujan. Duduk dalam masjid haram tak keluar. Lepas tu ada malam tu orang buat kenuri uh, nasi arak Daging unta Tak balik eh? Dia mak Mesti apa Mesti tak Itu uh, syarat 189 Seseorang itu menjamakkan solatnya Dengan sebab hujan Tapi rumahnya berhampiran masjid Adakah solat Solat sah jamaknya Apa ni Solat jamak takdimnya kena hujan Adalah tidak sah Kerana rumahnya berkaitan masjid Syarat dia rumah kena jauh No Ruksoh jamaah solat kerana hujan adalah khusus pada siapa yang rumahnya berjauhan dari masjid. Kerana kerana ini menyukarkan pemegiannya ke masjid dalam keadaan hujan. Jadi, tu siapa? Kalau rumah sebelah masjid tak boleh. Sebuah dua rumah pun tak boleh. Dia kena jauh tu. Zaman lah ni kalau sekilo tu kira jauh lah. Sekilo tu kira jauh. Ha? Ha? Ada kereta dia, dia tak kira. Dia kira jauh. Kalau kita nak retar pun... Kita turun basah kita Basah pun kita... Basah... Melainkan kita macam orang tak basah... Ha? Uh, kalau kita payung kelih pun... Payung kelih pun... Basah... Pasal hujan lebat... Uh, lah. Okay... Satu sembilan puluh... Hari ni habis awal eh... Dah setengah lah. Bagus tak boleh balik awal eh? Okay... Jamak solat dengan sebab hujan hanya diharuskan secara jamak taqdim sahaja. Kenapa tidak diharuskan jamak takhir juga? Soalan dia. Jawab dia Jamak kerana hujan diharuskan secara jamak taqdim kerana hujan masih ada semasa solat yang pertama. Dia tidak diharuskan secara jamak taqhir kerana kemungkinan atau ada ketika uh, kemungkinan atau ada ketika hujan telah berhenti semasa nak melakukan solat yang pertama sedangkan antara syarat jamak kena hujan adalah adanya hujan pada keseluruhan salat yang pertama. Dia syarat hujan waktu pertama. Itu tak boleh buat. Syarat ada pada waktu pertama waktu kena hujan. Waktu kedua dia tak mikir. Ha, jadi tak boleh. Tak boleh buat jamak tak? Tak kaya. Sebab nak buat tak kaya macam dah, dah waktu pertama. Dia cerita lagi ni. Waktu pertama tu hujan. Jamak lah. Waktu kedua kita akan tahu kita hujan. Cuma kita tahu waktu kedua tu bila, bila ada apa nama? Hujan dah turun. Tapi waktu pertama tadi kita tak sembahyang. Dosa. besar Ha, uh, tu cerita ada. jadi waktu yang pertama sahaja. Lepas tu habis lah. Ada soalan tak? Sebelum kita balik. Minggu depan saya cerita lah. Uh, bukan cerita saya mengajak lah. Tapi mentara nak siap buku baru tu. kita Saya bagi ilmu juga lah, Bukan media pesat malam. <tuh> Ada soalan tak? Ya. Hmm. Oh, ha, ah, bagus soalan tu. Soalan kau tanya kita nak nak buat jamak takyid niat lah tu. Tak tahu monti-monti tu, ke monti nak terkencing nak kan ke apa? Nak terkencing, bayang tu ya. Buat jamak takdim. Betul lagu tu tuan. Ha. Boleh Boleh Jadi niat tu terbatas dengan sendirinya lah uh, Boleh Sebab uh, takdir tu tak, tak perlu niat uh, mana, macam tak kaya tu Tak boleh Tak ada masalah Ada lagi tak lah soalan Ya sila Begitu kan Ya apa?

Dia lepas syuruk duha. Syuruk tu matahari naik. Duha tu selepas segala matahari naik. Dua kali lah. Dua kali semayang. As, uh, semayang syuruk tu. Hak Ustaz dah kata baik-baik Pilih hak ada dalam takwim tu. Hak uh, tu telah dikira waktu dia Secara tepat. Uh, masuk waktu semayang. Tapi bukanlah mesti tepat masa tu. Kadang-kadang uh, katalah tujuh-tujuh belah syuruk. Dia boleh belah. tak ambil mayang ni. Nak mayang pula. Pergi ambil mayang. Kadang-kadang nak mayang. Dia nak terkebet. Terkentut. Pergi ambil mayang lain. Lagu tu lah. Kadang-kadang nak hampak dia dah. Orang main rumah. Orang main rumah. Bagi pengingkan Nuri lah. Ajak dia 4-5 minit. Masih ada waktu syuruh. Tapi jangan. Waktu tu. Jangan sampai masuk waktu duha. Itu mayang duha. ustaz tu kata suruh. Tahu 15 minit lah. Lah, macam ni, penuh-penuh tak apa tentu tak kuyung yang diedar tu, tak benar dah. Dalam waktu syuruk-syuruk masuk boleh semayang tak salah. Kalau waktu dhuha. Waktu dhuha ni pengecaman ingat ke sebab <coughs> ahli ahli palak kira uh, Ya. Yeah. Uh, tanya sikit kepada tadi tu. boleh saya apa, nak nak pastikanlah semua dah subuh bukan uh, syuruk tu, mak tu makna yang sama dia bahasa yang makna yang apa sebutan yang berbeza makna yang sama isyrok syuruk hatulah lah. duha tu waktu yang kedua duha tu waktu yang yang kedua syuruk tu terbit mentari tu maksud dah pakai takwim tu lah pakai takwim tak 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 tu. tak tak Pakai takwil tu Doha semua waktu tu Pakai tu, tu InsyaAllah ha. Okay ada lagi soalan Ya Ya Jalanan musafir lah Lepas tu Pergi ke Lalu

tak ya, kutik dia di RNR lah dia kan pakai, ah, dia, uh, dia situ, mungkin dia buat jamur, mungkin dia buat uh, bahaya, tak pun tak, tak toh, toh. mungkin dia buat ah uh, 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 jamak, dan, ha, jamak. Pada, pada masa yang uh, setengah saja maksudnya pas dah sampai ke tujuh, ya Jamak takdim. takdim. Ha. Bagaimana dengan hak yang orang duk guru tu. Okey, baik. Ni cerita orang pergi rombongan, rombongan baik kutip-kutip, biasa tu. Ha, ya. Orang yang main dari lun tadi, bila baik tu berhenti di RNR Gurun, masuk waktu uh, apa nama Zohor, depa boleh melakukan jamak takdim. Jamak takdim. Maklum hak pi tunggu dia di Gurun tu, hak baik kutip di Gurun tu. Kalau tempat dia tunggu tu dalam uh, kawasan Korea Haria, kawasan Korea Haria, dia tak boleh jamak. Sebab so, dia tak keluar Korea lagi. Tapi kalau anak dia hantar tunggu di RNR, dia tu orang pekan gurun. Orang pekan gurun. Jadi RNR tu masuk dalam Korea pekan gurun. Kalau masuk tak boleh. Kalau masuk tak boleh... tapi saya ambil contoh mudah ni lah. kalau dia tu tunggu di di gurun tu, dia orang anu uh, no, orang apa nama Batu Tiah. Tiga tu tempat lewat mutu kan Oh, lawan lah Batu tiga tu dia pada ada masjid Jadi RNR guru ni dia bukan korea batu tiga Jadi bila dia main tu Dia main tunggu mereka Dengan syarat dia keluar daripada sebenar korea tu Zohor tak masuk lagi Syarat dah Zohor belum masuk kalau Zohor belum masuk, dia main tunggu. Main tunggu tu Zohor masuk, dia boleh jamak. Tapi kalau dia keluar, Zohor dah masuk dah. Dia tak boleh jamak Takdim pun tak boleh, tak kaya pun tak boleh. Ha, takdim pun tak boleh, tak kaya pun tak boleh. Dia kena semayang zuhur, empat rakaat, ha, empat rakaat, saya dia keluar tu, waktu tu dah masuk. Saat lagi, asak, dia boleh buat kosor. Tapi dia kena ni, dia kena buat dari bawah tu, berhenti saya tak boleh. Orang semua dia seorang. Nasib dia ada duduk di gurun. Betul eh? Lalu surat lah, maksudnya? dah dia nak jemak ni macam ni kalau dia tunggu di RNR Gurun tu RNR Gurun tu kuliah dia kuliah dia macam saya tak pasti RNR tu masuk kuliah masjid mana lah. saya tak pastilah kita tak duduk belah sana katalah RNR Gurun tu kuliah masjid Pekan gurun masjid Pekan gurun dia tahun tu dia belum keluar kuliah dia lagi dia cuma keluar dari rumah dia. Ha, hadu sana. Tapi kalau dia main tunggu di gerung tu, kata ada orang buat sepeda sana. Se -se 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 ha tak apalah sebab dia dah keluar Korea, boleh. Kalau di RNA tu adalah Korea dia. Satu, Korea dia. Tak boleh jemaah. Tak boleh jemaah. Dan dia main tu saya ulang balik tu. Dia main duduk tu, masa dia keluar main rumah dia tadi ni, waktu dah masuk pun tak boleh jemaah. Dan kena syarat

واتمم لنا نورنا برحمتك يا ارحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين